skandal keuangan 1MDB, serta sikap agresif beliau terhadap pengurusan dana negara itu, mengakibatkan ketegangan berlaku dalam keluarganya sendiri, dedah bekas pengerusi kumpulan CIMB, Datuk Seri Najib Tun Razak. Adik kepada Datuk Seri Najib Tun Razak itu berkata, ketegangan itu berlanjutan sehingga isteri Najib, Datin Seri Rosmah Mansor secara terbuka memberi amaran keras kepada adik iparnya itu. Mengimbas kembali suatu peristiwa pada 15 Julai 2015, Nazir berkata beliau ketika itu hadir di satu majlis Ramadan di kediaman Najib yang merupakan Perdana Menteri ketika itu. Sejak siri serangan media sosial ke atas keluarga kami, Azlina isteri Nazir, Datin Seri Azlina Aziz enggan menghadiri sebarang majlis sosial dengan abang saya, jadi saya pergi ke majlis tersebut bersendirian. Ia merupakan majlis peribadi dengan kehadiran beberapa orang sultan, pegawai kanan kerajaan, serta pegawai pejabat Perdana Menteri ketika itu. Ketika itu saya sedang berbual dengan Johari abangnya sebelum disertai Najib, kata Nazir membuka cerita.